Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul alim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah perjumpaan kita yang ke-20 dan insyaallah ia adalah perjumpaan kita yang terakhir dalam ayat dan hikmah surah Al-Furqan, di mana dalam majelis ilmu kita di petang hari ini kita akan mengupas 3 ayat terakhir dari surah Al-Furqan, mula dari ayat 75 sehingga akhir ayat dari surah Al-Furqan ini. Semua apa yang telah kita pelajari, rujukan utama adalah tafsir Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala, yang telah saya kongsikan terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Dan seperti yang telah kita pelajari, surah Al-Furqan masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah yang diturunkan di Mekah sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. Di dalam Al-Qur'an kita boleh jumpai surah Al-Furqan di dalam susunan yang ke-25. Tema utama dari surah Al-Furqan adalah mengambil peringatan dari Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan sebagai pembeza antara keingkaran dan keimanan, antara kederhakaan dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada bahagian akhir dari surah Al-Furqan, Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang ibadur rahman, hamba-hamba Allah yang maha pemurah. Ini 3 ayat terakhir dari surah Al-Furqan yang kita akan kupas dalam majelis ilmu kita di petang hari ini, dan seperti biasa, tuan-tuan dan puan-puan boleh sediakan nota tafsir Ibnu Katsir yang telah saya kongsikan. Jika dalam majelis ilmu ini ada apa-apa kemusykilan, ada apa-apa soalan berkaitan dengan apa yang tengah kita bahas, maka tuan-tuan dan puan-puan boleh terus bertanya tanpa perlu menunggu di akhir pertemuan. Tuan-tuan dan puan-puan boleh buka mikrofon dan terus tanya soalan, atau soalan boleh juga ditulis di dalam chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini. Kita boleh mulakan majelis ilmu kita di petang hari ini dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Al-Imam Ibnu Katsir berkata, setelah Allah Subhanahu wa taala sebutkan sifat-sifat indah dari hamba-hambanya yang beriman, sifat-sifat indah dari ibadur rahman, serta perkataan dan perbuatan mulia mereka, Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat yang ke-75 ini, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ulaika yujzaunal ghurfata bima sabaru wa yulaqauna fiha tahiyyatan wa salama. Mereka itu semuanya akan dibalas dengan mendapatkan tempat yang tinggi di surga disebabkan kesabaran mereka. Dan mereka pula akan menerima penghormatan dan ucapan selamat di dalamnya. Mereka akan mendapatkan tahiyyah, penghormatan, wasalama, dan ucapan salam, ucapan kesejahteraan yang akan diucapkan oleh para malaikat kepada mereka. Ibadur Rahman, seperti yang Allah Subhanahu wa taala perincikan sifat mereka mula dari ayat yang ke-63, boleh kita ringkaskan sifat-sifat mereka pada 10 sifat utama.
Di mana 10 sifat utama ini adalah apa yang telah kita bahas, apa yang telah kita pelajari mula dari ayat yang ke-63. Di mana jika kita ringkaskan sifat-sifat tersebut, ia boleh kita ringkaskan kepada 10 sifat utama ibadur rahman. Yang pertama adalah mereka tidak sombong. Mereka merendah diri, berjalan di bumi dengan lemah lembut. Mereka tidak sombong kepada sesama manusia, mereka tidak sombong kepada saudara mereka sesama umat Islam, bahkan kepada makhluk Allah yang lain pun mereka tidak menyombongkan diri. Yang kedua, mereka akan membalas keburukan dengan kebaikan. Orang mengucapkan kata-kata buruk kepada mereka, yang mereka ucapkan adalah salama, salam kesejahteraan. Sifat yang ketiga adalah mereka sentiasa menghidupkan malam hari dengan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bangun untuk mendirikan salat. Yang keempat, mereka sentiasa berdoa untuk meminta kebaikan dunia dan keselamatan di akhirat. Kebaikan dunia tentunya kebaikan yang akan membawa mereka kepada kebaikan di akhirat. Kebaikan dunia tentunya kebaikan yang akan membawa mereka kepada keselamatan di akhirat. Dan bahkan jika kita tengok kembali di dalam sifat-sifat ibadur rahman, di dalam akhir surah Al-Furqan ini, kita akan jumpai pada bahagian pertama ada doa yang mereka ucapkan. Pada bahagian akhir sifat ini pun Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang doa yang mereka panjatkan. Sifat yang kelima adalah mereka bersikap sederhana dalam membelanjakan harta. Sama ada membelanjakan harta untuk keperluan hidup mereka ataupun membelanjakan harta untuk bersedekah. Mereka bersikap sederhana, tidak melampau dan tidak kedekut. Sifat yang keenam adalah mereka tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu apapun. Tidak menyekutukan Allah dalam i'tiqad mereka, keyakinan dan kepercayaan mereka. Tidak menyekutukan Allah dalam ucapan-ucapan doa mereka. Tidak menyekutukan Allah pada perbuatan-perbuatan mereka. Sifat yang ketujuh adalah mereka memelihara diri mereka daripada perbuatan-perbuatan yang keji dan terkutuk. Mereka menjaga diri mereka dari perbuatan zina dan perbuatan keji membunuh. Sifat yang ke-8 adalah mereka sentiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala jika melakukan dosa. Dosa, perbuatan yang tidak terlepas dari sesiapapun selagi kita masih menerima hakikat diri kita sebagai seorang manusia, tapi hamba Allah yang pemurah. Mereka sentiasa bertaubat, segera bertaubat jika mereka jatuh pada perbuatan dosa. Sifat yang ke-9 adalah mereka tidak menyaksikan kedustaan. Mereka tidak suka menipu, mereka tidak berbohong, dan mereka tidak suka menjadi saksi palsu, dan mereka tidak menyaksikan perbuatan-perbuatan yang bersalahan dengan agama. Dan sifat yang terakhir adalah mereka sentiasa mengambil peringatan, pengajaran, teguran dari ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Sama ada ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di dalam Al-Qur'an atau ayat-ayat yang menjadi tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala yang Allah Subhanahu wa taala sebarkan di alam semesta ini. Selepas kita mempelajari tentang sifat ibadur rahman, Allah Subhanahu wa taala sebutkan salah satu balasan yang Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepada mereka pada ayat yang kita akan pelajari dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Firman Allah Subhanahu wa taala, ulaika, mereka itu semua, mereka yang memiliki sifat-sifat itu, hamba-hamba Allah yang beriman, ibadur rahman, hamba-hamba ar-rahman, hamba-hamba Allah yang maha pemurah. Mereka yang semua memiliki 10 sifat utama tersebut.
yujzaunal ghurfah. Mereka akan dibalas dengan mendapatkan tempat yang tinggi. Al-ghurfah bermaksud tempat yang tinggi, dan tempat yang tinggi yang dimaksud di dalam ayat ini adalah syurga. Imam Ibnu Katsir mengatakan pada hari kiamat mereka akan dibalas dengan syurga. Abu Ja'far Al-Baqir, Sa'id bin Jubair, Ad-Dhahhak dan As-Suddi berkata, syurga dinamakan Al-Ghurfah kerana syurga adalah tempat yang tinggi. Bima sabaru, disebabkan kesabaran mereka. Jika kita tengok kembali kepada sifat-sifat ibadur rahman yang tadi kita dah sebutkan secara ringkas 10 sifat, tidak kita jumpai di situ perkataan sabar, tapi di sini Allah Subhanahu wa taala sebutkan Allah berikan balasan kepada mereka syurga bima sabaru, disebabkan kesabaran mereka. Kenapa disebutkan kesabaran di sini? Karena kita semua tahu untuk kita tanamkan di dalam diri kita sifat-sifat ibadur rahman, ianya perlu usaha yang menuntut kepada kita kesabaran untuk kita melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk kita menjauhkan diri dari perbuatan yang mungkar, untuk kita menjauhkan diri dari perkara-perkara yang keji, untuk kita menguasai dan mengawal diri kita daripada melakukan perbuatan-perbuatan yang melampau. Semua perkara itu menuntut kesabaran. Sehingga dengan ringkas, Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, kerana kesabaran mereka dalam melaksanakan semua perkara itu yang menjadi sifat-sifat kepada ibadur rahman. Ini kembali mengingatkan kepada kita bahawa kesabaran dalam kehidupan seorang muslim bukan sahaja berkaitan dengan sabar ketika menghadapi ujian, bencana dan musibah yang ditimpakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Justru kesabaran lebih luas dari itu. Kesabaran ada pada melakukan apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan, dalam menjalankan apa yang Allah suruh, dalam menunaikan apa yang Allah wajibkan, dalam melaksanakan perintah-perintah agama, kita dituntut untuk bersabar. Untuk mendirikan salat, kita perlu bersabar. Untuk berpuasa, kita perlu bersabar. Untuk melaksanakan ibadah haji lagi, kita dituntut untuk bersabar. Maka kesabaran yang pertama adalah kesabaran dalam melaksanakan perintah Allah, kesabaran dalam melaksanakan ketaatan Allah, kesabaran dalam menunaikan tanggungjawab kita di dalam agama. Dan di antara sifat-sifat ibadur rahman yang tadi kita sebutkan adalah menjauhkan dosa-dosa, perkara-perkara yang keji seperti perzinaan dan lain sebagainya. Ia membawa kita kepada kesabaran yang kedua, yaitu kesabaran dalam meninggalkan dosa. Kesabaran dalam menjauhkan diri dari maksiat kepada Allah. Bersabar dalam meninggalkan perkara-perkara yang dilarang di dalam agama. Barulah selepas itu ada tingkatan ketiga dari kesabaran, yaitu bersabar ke atas ujian yang Allah Subhanahu wa taala timpakan. Sehingga kita akan sentiasa mengingatkan bahawa kesabaran ada 3 tingkatan atau ada pada 3 keadaan. Yang pertama, sabar dalam melakukan ketaatan. Yang kedua, sabar dalam meninggalkan dosa. Yang ketiga, sabar dalam menjalani ujian Allah Subhanahu wa taala. Bima sabaru, kerana kesabaran mereka, kerana mereka bersabar dalam melaksanakan apa yang Allah Subhanahu wa taala tuntut untuk menjadi sifat ibadur rahman. Wa yulqauna fiha tahiyyatan wa salama. Dan mereka pula akan menerima penghormatan dan ucapan selamat fiha, di dalamnya, di dalam syurga. Imam Ibnu Katsir mengatakan, yakni di dalam syurga, mereka akan disambut dengan
salam, dan pemuliaan, serta mendapatkan penghargaan dan penghormatan. Siapakah yang akan menyambut mereka? Siapakah yang akan mengucapkan tahiyah dan salam kepada mereka? Allah Subhanahu wa taala perincikan kepada kita di dalam ayat yang lain, di dalam surah yang lain, surah Ar-Ra'd ayat 23 sehingga ayat 24. Wal malaikatu yadkhuluna 'alaihim min kulli bab. Sedang para malaikat pula akan masuk kepada mereka, akan datang menjumpai mereka di dalam syurga dari tiap-tiap pintu syurga yang Allah Subhanahu wa taala bukakan untuk mereka. Para malaikat itu akan menjumpai para penghuni syurga dengan mengucapkan salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar, yang bermaksud selamat sejahtera, salam sejahtera ke atas kamu semua disebabkan kesabaran kamu, maka amatlah baik balasan ke atas amal perbuatan yang dahulu kamu lakukan masa hidup di dunia. Juga di dalam ayat ini yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan adalah perkataan sabar, kerana untuk menunaikan apa yang Allah perintahkan, untuk menjauhkan diri dari perkara yang Allah larang, untuk menghadapi ujian-ujian dari Allah Subhanahu wa taala, semua itu menuntut dari kita kesabaran. Sehingga ucapan selamat yang diucapkan oleh para malaikat ketika mereka menyambut para penghuni syurga adalah ucapan salamun alaikum bima sabartum. Salam sejahtera ke atas kamu semua kerana kesabaran kamu. Berkaitan dengan perkara ini, di dalam ayat yang tadi kita baca, di dalam surah Al-Furqan, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang tahiyyah wa salam. Tahiyyah wa salam, penghormatan dan salam kesejahteraan. Penghormatan tentunya adalah perkara yang selalu kita lakukan. Dalam solat kita sentiasa mengucapkan kata-kata penghormatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ia menjadi rukun di dalam solat kita. Dalam setiap solat yang kita tunaikan, kita akan tutup solat kita di bahagian akhir dengan mengucapkan at-tahiyyatul mubarakatus salawat at-tayyibatu lillah. Kita berikrar dan kita memberikan penghormatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah sentiasa akan membalas perbuatan yang kita lakukan serupa dengan apa yang kita buat. Kita selalu mengucapkan penghormatan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah dah sediakan di dalam syurga para malaikat yang akan menyambut kita dan memberikan penghormatan. Wa yulaqawna fiha tahiyatan wa salama. Dalam solat kita pun akan tutup solat kita dengan ucapan salam. Maka Allah Subhanahu wa taala pun akan balas dengan mengutuskan para malaikat untuk menjumpai para penghuni syurga dengan mengucapkan salam sejahtera kepada mereka. Ucapan salam yang juga sentiasa kita ucapkan apabila kita berjumpa kepada sesama saudara kita, orang-orang Islam. Ucapan salam tersebut akan kita dengar ketika berada di dalam syurga nanti, diucapkan ke atas kita oleh para malaikat yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan untuk menyambut para penghuni syurga. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Dan Allah berfirman, khalidina fiha hasunat mustaqarra wa muqama. Mereka kekal di dalamnya. Mereka kekal di dalam syurga itu. Amatlah elok syurga yang menjadi tempat menetap dan tempat tinggal bagi mereka. Mereka akan tinggal, mereka akan kekal, tidak berpindah dari dalam syurga, tidak akan berubah keadaan mereka, tidak mati dan tidak meninggalkan tempat tersebut, serta mereka pun tidak mahu berpindah dari syurga itu.
Mereka sudah selesa berada di dalam keadaan seperti itu. Masa hidup di dunia dahulu, mereka istiqamah dalam kebaikan. Mereka tidak mahu meninggalkan kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada mereka. Kebaikan terbesar yang Allah telah berikan kepada kita adalah keimanan. Jika kita istiqamah dalam keimanan, maka kita akan berkekalan di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Orang yang beriman kemudian meninggalkan keimanan, orang yang beriman kemudian keluar dari agama, dia tidak istiqamah dalam perkara tersebut, sudah tentu mereka tidak akan dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke tempat yang disifatkan sebagai hasunat, mustaqarra wa muqama, tempat yang elok, tempat yang indah untuk menetap dan untuk tinggal di dalamnya. Dan pada bagian akhir dari surah Al-Furqan, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum." Katakanlah wahai Muhammad kepada mereka, kepada orang-orang yang ingkar, kepada orang-orang yang tidak beriman, "Ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum." Tuhanku tidak akan menghargai kamu kalau tidak ada doa ibadah kamu kepadanya. Al-Imam Ibnu Katsir memperincikan kepada kita maksud dari ayat ini dengan mengatakan Allah tidak peduli, Allah tidak memerhatikan kamu jika kamu tidak beribadah kepadanya, jika kamu tidak menghambakan diri kepadanya. Ini mengajarkan kepada kita tentang beberapa perkara. Yang pertama, seperti yang disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Katsir di dalam tafsiran ayat ini, yaitu Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia untuk menyembahnya, untuk mengesakannya, untuk memujinya pada setiap masa. Dan perkara selain dari yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir yang boleh kita fahami dari apa yang disebutkan oleh beliau adalah perkataan doa yang disebutkan di dalam ayat ini maksudnya adalah doa beribadah, doa menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya, ia mengajarkan kepada kita bahwa doa adalah di antara jalan untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Doa bukan saja menzahirkan kefakiran kita kepada Allah. Doa bukan saja menzahirkan bahwa kita berhajat kepada Allah. Doa bukan sahaja kerana kita ada sesuatu yang kita mahu dari Allah Subhanahu wa taala. Doa itu sendiri adalah satu penghambaan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah akan murka jika hambanya tidak berdoa kepadanya. Maka Allah Subhanahu wa taala paksa kita untuk berdoa. Jika kita pun malas berdoa, Allah suruh kita untuk solat. Dan di dalam solat tersebut, Allah Subhanahu wa taala penuhi di dalamnya perkara-perkara yang membuat kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika kita masih malas berdoa sekalipun, Allah wajibkan di dalam solat kita untuk membaca surah Al-Fatihah. Di mana di dalam surah tersebut pun akan ada doa yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika tidak terbuka hati kita untuk berdoa, tapi kita tetap solat, maka di dalam solat itu sendiri Allah Subhanahu wa taala telah syariatkan kepada kita untuk berdoa. Sebelum kita sambung, ada Puan Syariza dan mengangkat tangan. Ada soalan, Puan? Ada, Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. So maknanya doa ni bukan semestinya doa yang kita angkat tangan lepas solat tu. Maknanya doa ni sepanjang hari walaupun kita bukan dalam ibadah, kita still boleh berdoa. Betul. Doa adalah perkara yang luas. Doa adalah perkara yang luas. Dalam solat, selepas solat, sebelum solat, di luar solat. Apabila kita ada hajat kepada Allah Subhanahu wa taala,
ketika kita ucapkan hajat itu kepada Allah. Kita menyeru Allah dan menyebutkan apa hajat dan keperluan kita. Itulah doa. Doa berbeza dengan harapan. Harapan ada di dalam hati kita. Kita mengharapkan sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala, kita teringin ini, kita teringin itu, kita takut ini, kita takut itu, kita bimbang akan perkara ini, kita bimbang akan perkara itu. Jika ia berkekalan di dalam hati kita, ia dinamakan sebagai ar-raja, harapan. Allah tahu apa yang kita harap. Tapi harapan tersebut tidak lagi dinamakan sebagai doa, sehinggalah ia terkeluar dari mulut kita. Doa mesti terkeluar dari mulut, bukan dalam hati. Hati dinamakan harapan. Kita boleh berharap kepada Allah, dan Allah tahu apa yang kita harap. Tapi harapan di dalam hati tidak lagi dinamakan sebagai doa. Harapan di dalam hati Allah dengar dan Allah boleh kabulkan. Harapan dalam hati Allah tahu, Allah dengar, Allah boleh kabulkan. Tapi tidak lagi dinamakan sebagai ibadah. Tidak lagi dinamakan sebagai penghambaan diri dan satu usaha untuk meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika kita ucapkan, jika kita lafazkan dengan lisan kita, barulah ia dinamakan sebagai doa. Wallahu Okey, faham Ustaz. taala a'la wa a'lam. Tak apa, lagi satu boleh tak tanya Ustaz? Okey, boleh Kalau Puan? kadang-kadang saya berdoa macam dah habis doa semua yang kita nak doakan, lepas tu saya cakap, Ya Allah, jika ada apa yang tersirat di dalam hati aku yang tidak aku lafazkan, tapi sekiranya ia baik untuk aku, maka kau makbulkanlah. Itu boleh ke cakap macam tu? Okey, boleh. Kita boleh meminta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan kepada kita kebaikan, bahkan di antara doa yang mungkin boleh kita baca yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah meminta, ya Allah, berikanlah kepadaku kebaikan sebagaimana kebaikan yang dipohon oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebab kita pun tak hafal semua kebaikan yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bentuk doa itu sama seperti apa yang Puan sebutkan. Bezanya adalah yang satu, kebaikan tersebut adalah kebaikan yang pernah dipohon oleh Rasulullah, tapi yang Puan sebutkan adalah kebaikan yang mungkin pernah terlintas di dalam hati kita. Kadang kita terlintas sesuatu dalam hati kita agar Allah berikan kemudahan dan kesembuhan kepada si fulan. Tapi masa kita tengah nak berdoa, kita terlupa dengan perkara-perkara itu. Maka jika kita mengucapkan kepada Allah, ya Allah, apapun kebaikan yang pernah terlintas dalam hati saya, yang boleh memberikan kebaikan kepada saya, kepada ahli keluarga saya, kepada orang lain, maka kabulkanlah ia. Allah Subhanahu wa taala mengetahui apa yang terlintas di dalam hati kita. Jazakallah khair Ustaz. Jazakallah khair. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Puan. Nak tanya, kalau misalnya berdoa di luar waktu solat, waktu macam biasa-biasa ni, dia ada adab dan cara ke, macam tiba-tiba kita makan, pemakan kita teringat kita nak berdoa. Is it ada adab dan cara untuk berdoa ni Ustaz? Okey. Dalam doa ada syarat wajib. Dalam berdoa ada adab-adab yang menyempurnakan doa. Syarat wajib dalam berdoa adalah hanya berdoa kepada Allah. Hanya berdoa kepada Allah. Ini syarat yang wajib. Yang kedua adalah berdoa pada perkara-perkara yang baik. Tidak boleh berdoa pada perkara-perkara yang buruk seperti maksiat, dosa ataupun memutuskan hubungan silaturahim. Doa pada perkara-perkara yang baik. Contohnya kebaikan dunia atau ditambah lagi dengan kebaikan akhirat. Artinya jika kita berdoa untuk diberikan kemenangan dalam perjudian, tentunya doa tersebut dah bertukar menjadi maksiat. Syarat yang pertama hanya berdoa kepada Allah, yang kedua hanya berdoa pada perkara-perkara yang baik. Yang ketiga, tidak berdoa pada perkara-perkara yang mustahil. Apa yang maksud perkara yang mustahil?
Perkara yang mustahil adalah perkara-perkara yang bersalahan dengan apa yang telah ditetapkan oleh Allah. Contohnya, tuan-tuan dan puan-puan berdoa, ya Allah jadikanlah anak saya seorang nabi. Nah, itu dah bersalahan dengan ketetapan Allah sebab Allah telah menetapkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi dan rasul yang terakhir. Juga di antara yang bersalahan dengan ketetapan Allah adalah, ya Allah hidupkan kembali mak bapakku yang telah mati. Itu tak mustahil bagi Allah, tapi ia bersalahan dengan apa yang menjadi ketetapan dan sunatullah yang telah ditetapkan di dalam kehidupan kita. Ini 3 syarat yang wajib dalam doa. Kemudian ada adab-adab dalam berdoa. Adab-adab dalam berdoa banyak. Semakin banyak adab-adab tersebut, semakin cantik doa kita. Tapi jika tidak sempurna adab-adab tersebut, maka ia tetap dinamakan sebagai doa. Di antara adab dalam berdoa adalah memulakannya dengan puji-pujian kepada Allah, berselawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, menadahkan kedua tangan kita, mengangkat kedua tangan dalam keadaan menghadap ke arah kiblat, mencari masa-masa dan tempat-tempat yang baik, kemudian berdoa dalam keadaan melakukan ibadah atau selepas melakukan ibadah, berdoa dengan memulakan kebaikan akhirat, baru diikuti dengan kebaikan dunia, berdoa untuk diri sendiri, kemudian diikuti dengan berdoa untuk orang lain, dan banyak lagi adab-adab yang lain. Adab-adab tersebut semakin banyak ia ada di dalam doa kita, semakin cantik doa itu. Tapi jika pada sebagian masa tiada kebanyakan dari adab-adab tersebut, maka kita tetap boleh berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya ketika kita nampak sesuatu, kemudian kita segera meminta kepada Allah, "Ya Allah, selamatkanlah aku dari benda itu." Artinya kita tidak memulakan doa dengan puji-pujian kepada Allah, tidak memulakan doa dengan selawat ke atas Rasulullah, kerana terjadi dalam keadaan yang terdesak dan begitu cemas keadaannya sehingga yang terus kita sebutkan, ya Allah selamatkanlah aku, ya Allah tolonglah aku. Itu maksud dari doa. Ada syarat yang wajib dalam doa dan ada yang menjadi adab-adab dalam doa. Ada Puan Murni, ada soalan Puan? Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Puan. Ya, Ustaz mention tadi doa tu kita kena sebutkan, kalau tidak dia jadi harapannya kan. Betul? Tapi dalam solat tu kalau kita baca doa daripada Quran, kita tak doa dalam bahasa kita, bahasa Malaysia tu kita tak boleh sebutkan. Jadi dia bukan doa ke Ustaz tu? Maka ia adalah dinamakan sebagai harapan. Ia dinamakan sebagai harapan. Maknanya harapan kita banyak kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi boleh kita ungkapkan dengan lafaz yang ringkas. Sebagai contoh misalnya, di dalam hati saya ada 1000 harapan kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi yang saya ucapkan adalah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah berikanlah kepadaku kebaikan dunia. Yang ada dalam hati saya kebaikan dunia itu ini, itu banyak kebaikan-kebaikan dunia, tapi nak sebut satu persatu malu mungkin kepada Allah, nak sebut satu persatu terlalu banyak, maka kita ucapkan dengan lafaz Al-Quran, lafaz yang cantik itu Rabbana atina fid dunya hasanah. Itu maknanya harapan kita kepada Allah besar dan kita terjemahkan dalam bentuk doa yang cantik. Doa yang cantik tersebut sudah boleh mewakili semua hajat yang ada di dalam diri kita, kerana fid dunya hasanah, kebaikan dunia yang kita pohon kepada Allah, Allah tahu apa yang kita pohon dan Allah mesti akan berikan apa yang terbaik dari yang kita pohon. Wallahu taala a'la wa a'lam. Ustaz, sorry Ustaz, satu lagi. Jadi dalam sujud kita, for instance, ataupun dalam tasyahud akhir kita, kita boleh lafazkan Rabbana atina fid dunya hasanah? Oh, boleh. Betul. Boleh. Okay, because kalau kita dalam solat macam jemaah, semua orang senyap je, tak kata apa.
boleh ya? mengucapkan Jadi Rabbana kita atina boleh, fid dunya hasanah jadi dalam kita boleh sujud bacalah ataupun apa-apa di doa walaupun panjang walaupun sekalipun. panjang jika kita solat sendiri Ya, ya. atau kita solat berjamaah sebelum salam boleh. Tapi kalau menjadi imam dan melambatkan jamaah, mengganggu jamaah itu tak boleh. Okey, so dalam solat sendirian bolehlah kita Dalam solat sendirian lafazkan boleh. doa-doa Betul. yang dalam Quran ya. Boleh, betul. Okey, terima kasih Ustaz. Afwan. Oke. Ini bagian akhir dari surah Al-Furqan. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah, orang-orang yang tidak beriman. Allah mengatakan faqad kadzabtum, maka sungguh kamu telah pun mendustakan. Semua yang ada di dalam surah Al-Furqan ini didustakan oleh orang-orang yang tidak beriman. Sehingga ketika kita membaca ini kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kita tidak akan digolongkan kepada apa yang disebutkan di akhir ayat ini. Faqad kadzabtum, tidak kita masuk dalam golongan faqad amantum. Kamu semua sungguh telah beriman, percaya dengan kebenaran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan. Adapun orang-orang yang ingkar, yang Allah katakan kepada mereka ataupun Allah suruh Nabi SAW untuk mengucapkan kepada mereka faqad kadzabtum, sungguh kamu telah pun mendustakan. Fasawfa yakunu lizama, dengan demikian sudah tentu apa yang Allah sediakan ke atas orang yang mendustakan mesti akan menimpa kamu. Itu kamu, wahai orang-orang yang kafir, telah pun mendustakan kebenaran Al-Quran, telah pun mendustakan kebenaran Rasulullah, telah pun mendustakan semua janji-janji Allah Subhanahu wa taala. Maka kedustaanmu akan menjadi tanggung jawabmu yang membawa kepada azab, kehancuran dan kebinasaanmu di dunia dan di akhirat. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang terakhir di dalam majelis ilmu kita, surah Al-Furqan, dan saya nak ucapkan terima kasih kepada semua tuan-tuan dan puan-puan yang sentiasa istiqamah hadir di dalam majelis ilmu ini, dan juga kepada hamba-hamba Allah yang telah memberikan tajaan untuk kelas ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala berkahi rizki yang Allah Subhanahu wa taala limpahkan kepadanya. Allah Subhanahu wa taala sentiasa berikan kemudahan di dunia dan di akhirat. Allah berkati ahli keluarganya. Allah Subhanahu wa taala lapangkan rizkinya, pelihara dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Berikan kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Pengajaran terakhir dari 3 ayat yang terakhir adalah balasan yang indah untuk kesabaran. Kesabaran dalam melakukan ketaatan, kesabaran dalam meninggalkan dosa, dan kesabaran dalam menghadapi ujian-ujian dari Allah. Yang kedua, pengajarannya adalah kesabaran adalah kunci untuk meraih kebahagiaan dunia dan akhirat. Susah kita nak bahagia jika kita tak bersabar. Jika segala sesuatu kita nak hadapi dengan emosi, tak boleh kawal diri, maka susah hidup kita di dunia dan di akhirat. Kesabaran adalah kunci kebahagiaan. Dan yang terakhir, ibadah dan doa adalah pengikat hubungan antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Tanpa ibadah, tanpa doa, tak ada arti dalam kehidupan ini. Maka di akhir surah Al-Furqan, Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengatakan, "Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum." Allah tidak akan peduli dengan kamu. Allah akan timpakan azab sebesar-besarnya kepada kamu. Laula du'aukum. Seandainya kamu tidak berdoa, seandainya kamu tidak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Semoga kita dipertemukan lagi, diperjumpakan lagi dengan majlis ilmu yang akan datang, yang saya belum tahu pasti apa surah baharu yang kita akan bahas di setiap hari Jumat ini, atau jika ada apa-apa cadangan seperti biasa tuan-tuan dan puan-puan boleh terus sampaikan cadangan kepada saya.
sama ada di dalam forum Q&A ataupun di situ pun dah ada nombor saya. Boleh terus sampaikan cadangan kepada saya. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna tinabah. Ya Allah, berikanlah manfaat pada ilmu yang kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah manfaat pada ilmu yang kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Syukran. banyak Ustaz. Jazakumullah khairan. Jazakallahu khair Ustaz. Terima kasih, Tuan. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Terima kasih, Tuan.